Semua badan perhubungan UMNO negeri termasuk Terengganu telah menghantar senarai nama kepada Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak untuk dipertimbangkan sebagai calon bertanding pada pilihan raya umum ke-14. Timbalan Perdana Menteri merangkap Naib Presiden UMNO Malaysia Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, namun calon itu bukan muktamad kerana kita akan meneruskan kajian dan tinjauan terhadapnya sama ada boleh menang atau tidak. Semua negeri telah menghantar senarai calon kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri selaku Presiden UMNO dan Pengerusi Barisan Nasional. Namun senarai itu bukanlah senarai yang telah dimuktamadkan. Kita akan terus mengadakan tinjauan terhadap nama-nama berkenaan atau nama-nama lain yang tidak dikemukakan untuk dibuat kajian terhadap kebolehmenangan mereka dan terdiri daripada mereka yang disukai supaya imej calon-calon ini akan membawa suatu penjenamaan yang baik kepada parti dan seterusnya meraih kemenangan di dalam PRU sama ada di Dewan Undangan Negeri atau di kursi parlimen. Beliau berkata demikian pada mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Kuala Nerus kali ke-29. Pada majlis berkenaan, Ahmad Zahid turut melancarkan tabung untuk membina bangunan baru UMNO Kuala Nerus.